بسم الله الرحمن الرحيم مسلمين مسلمات يعني رحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di mana kita dapat bertemu kembali dalam siaran pada kali ini yang merupakan bahagian yang terakhir daripada kisah Nabi Allah Adam alaihi salam seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di beberapa surah di beberapa tempat dalam siaran kita yang lalu, alhamdulillah telah pun sama-sama kita hayati bagaimana iblis menggunakan kesempatan di atas apa yang Allah larang kepada Nabi Allah Adam di dalam syurga supaya jangan mendekati pohon yang terlarang ini, maka iblis menggunakan peluang dan setiap ruang untuk menggoda Nabi Allah Adam alaihi salam padahal itulah satu-satunya larangan Allah berbanding dengan apa yang dihalalkan yang dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Allah Adam alaihi salam kita sambung jemaah dirahmati Allah di mana iblis ini ternyata berjaya memesongkan Nabi Allah Adam berjaya menggoda nabi Allah Adam Kalau kita selongkar firman Allah ayat 36 surah al-Baqarah Kata-kata yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran dalam ayat tersebut ayat 36 surah al-Baqarah ini A'udzubillahi minasy rajim fa azallahumasyaitanu anha setelah itu maka syaitan menggelincirkan mereka berdua menggelincirkan bahasa yang digunakan oleh al-Quran ini pun begitu cantik sekali memang kalau nak diikutkan nabi allah adam melanggar perintah Allah. Ini jangan mini pohon ini ibarat jangan kamu dekati. Apa yang Allah larang itu yang Nabi Allah Adam buat. Sebab itu ada setengah anak cucu keturunan Nabi Allah Adam, anak-anak kita-kita ni, lah, manusia ni semua ni ada yang menggunakan hujah. Sedangkan bapa kita Nabi Adam boleh langgar perintah Allah, apa lagi kita? Sorry lah. Pandang ringan, pandang mudah. Seakan-akan macam tak ada apa-apa bila melanggar perintah Allah. Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, fa azallahu syaitan, Syaitan menggelincirkan mereka perkataan azallahuma maknanya sengaja ke Nabi Allah Adam nak jatuh kalau kita ikutlah kepada makna perkataan azallahuma menggelincirkan mereka berdua ibarat jalan licin suka-suka ke kita nak jatuhkan diri kita tak kita jalan hati-hati tapi kerana tanpa disedari, disengajakan, kita ter, kata orang tu tergelincir, akhirnya jatuh. Bukan disengajakan, kerana jalan itu sendiri licin. Maka itulah menggelincirkan mereka. Bermakna, Iblis ini menggoda Nabi Allah Adam AS sebagai menunjukkan bukan sekali pujukan saja. Ia berusaha sedapat mungkin. Yang mana akhirnya cita-cita dia untuk menyesatkan Nabi Allah Adam untuk menjadikan Nabi Allah Adam juga ingkar macam dia pada pendapat dia akhirnya berjaya. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Inilah yang dibuat oleh iblis ini. Kemudiannya bila dah perkara itu berlaku Nabi Allah Adam alaihi salam dah telah pun tanpa disengajakan terpengaruh dengan tipu daya bisikan pujukan iblis ini maka Nabi Allah Adam Allah firmankan fa akhrajahuma mimma kana fihi maka dengan itu menyebabkan mereka terkeluar dari nikmat yang mereka telah berada di dalamnya. Barulah Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi Allah Adam dan Hawa untuk turun ke bumi. Jemaah yang dirahmati Allah, ini nak jadi sebab ya. Bak kata orang Takdir dah Allah tentukan. Apa yang kita maksudkan di sini adalah, sewaktu Allah ingin menciptakan, hendak menciptakan Nabi Allah Adam AS, apa yang Allah khabarkan kepada para malaikat, Ini ja'ilum fil ardi khalifah. Aku menciptakan, aku bakal menciptakan di atas muka bumi ini khalifah. Maknanya tujuan Nabi Allah Adam adalah untuk tinggal di atas muka bumi Allah ini. Adam dan anak cucu keturunannya. Bukan syurga. Syurga tempat sementara aja. Daripada situlah terjadinya sebab yang mana akhirnya apa yang Allah rencanakan daripada awal terlaksana. Maknanya, memang tujuan asal penciptaan manusia ini adalah untuk menghuni bumi Allah ini. Disinilah jamaahnya rahmati Allah, boleh kita ambil iktibar. Apa jua adalah merupakan qada dan kadar Allah, ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala kita tak boleh pertikaikan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh dan termampu terdaya kita lakukan adalah yang terkait dengan sebab musababnya. Kita sihat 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 Allah menentukan satu hari itu kita sakit. Satu hari kita sakit. Kita jaga makan minum. Alhamdulillah, exercise, masya Allah, selalu sangat pergi gym, umpamanya, jaga kesihatan kita. Ini contoh saja. Alhamdulillah. Tapi kemudiannya dalam pada itu kita jatuh sakit. Caranya macam mana? Mungkin hari itu kebetulan makanan yang kita makan gerai yang sama, makanan yang sama juga, tapi terdapat keracunan makanan. So sakit tak? Sakit. Jadi takdir Allah hari tersebut sakit. Maka sebab musababnya itulah yang kita nak kena lihat. Dahlah sakit. Dua hari sakit. Hari ketiga. Baik. Sehat. Ini ketentuan Allah. So kita pun pergilah klinik. Makan obat. Makan obat. Satu hari belum baik. Hari kedua belum baik. Bila dah Masuk hari ketiga baru kembali sihat. Ini semua adalah merupakan ketentuan Allah. Kita tak boleh pertikaikan ketentuan Allah. Kita tidak berkuasa nak melawan takdir Allah. Tapi kita boleh mengusahakan. Itu kadar kemampuan yang dilakukan. Ya, seperti mana kalau kita boleh meminjam kata-kata Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu sewaktu beliau menjadi khalifah. Apa yang dikatakan oleh Sayyidina Umar berkaitan dengan wabak penyakit ta'un yang menular yang mana Umar dalam lawatannya ke satu daerah di Syam sana maka Umar membatalkan lawatannya. Lalu ada seorang sahabat menegur, Wahai Umar, apakah engkau lari daripada takdir Allah? So, tempat itu ada wabak penyakit yang menular daerah tersebut maka Saidina Umar pada awalnya merancang nak pergi ke sana mengadakan lawatan ke tempat itu tetapi apabila mendengar berita yang kawasan itu sedang merebak penyakit ataupun wabak penyakit maka Saidina Umar membatalkan untuk menziarahi ataupun melawat daerah tersebut jadi sahabat ada seorang sahabat yang menegur. Wahai Umar, apakah engkau lari daripada takdir Allah? Maknanya kalau dah pergi je lah. Kalau dah nak memang takdir Allah, engkau nak kena, kenalah. Kalau tidak ya, tidaklah. Sebab ini takdir Allah pun. Sayyidina Umar menjawab, benar. Aku lari dari takdir Allah tapi aku menuju kepada takdir Allah yang satu lagi. Yang lain pula. Eh Cantik sungguh kata-kata Sayyidina Umar. Jadi jamaah dirahmati Allah. Kita tidak membiarkan diri kita ini berlaku begitu saja. Kita berusaha. Sebab apa yang Allah subhanahu wa ta'ala akan membalas kebaikan kita ataupun keburukan kita adalah antara lain berdasarkan kepada usaha yang kita lakukan. Usaha yang kita lakukan ini sekiranya usaha yang baik walaupun akhirnya Allah menentukan kita ini sebagai ahli neraka ahli neraka lah Allah berhak Allah berhak kita ini kepunyaan Allah namun kita yakin dalam waktu yang sama kita yakin Allah tidak demikian sebab Allah ini Tuhan yang maha rahman maha rahim maha pemurah maha penyayang dan sebagainya jadi inilah kalau kita perhatikan jadi bila mana kembali kepada kisah Nabi Allah Adam ini, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Nabi Allah Adam ke dunia ini, maka Nabi Allah Adam alaihi salam sedar akan kesilapannya. Baginda pun bertaubat kepada Allah. Ayat 37 surah Al-Baqarah Allah berfirman fatalaqa adamu mir rabbihikalimatiy fataba alai kemudian nabi adam menerima dari tuhannya beberapa kalimah yakni kata-kata pengakuan taubat yang diamalkannya fataba maknanya nabi allah adam ini kemudian bertaubat kepada allah maka allah menerima taubatnya innahu huwa tawwabur rahim sesungguhnya dialah Allah Tuhan yang Maha Pengampun iaitu menerima taubat lagi Maha ar-Rahim, Maha mengasihani Jadi memang Nabi Allah Adam alaihisallam diturunkan ke dunia dan Nabi Allah Adam alaihisallam memohon taubat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala Jemaah yang dirahmati Allah. Ini pun satu lagi yang perlu kita ambil iktibar. Memang hakikatnya adalah manusia ini tidak perfect. Tidak sempurna. Ada kelebihan kita, ada juga sudut kekurangan kita. Kita boleh tersilap di mana-mana. Kita boleh menjadi pelaku dosa ini noms, ini lumrah. Tetapi yang baiknya itu adalah meskipun telah melakukan dosa tanpa disadari akan bertaubatlah dia. Seperti mana yang Nabi kesayangan kita sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan au kal, atta ibu minaz zambi kaman la zambalah Orang yang bertaubat daripada melakukan sesuatu dosa, dia bertaubat ya. Eh? Dosa dia dah buat dah. Kalau cakap, dia dah cakap dah. Dia bertaubat kemudiannya. Maka taubatnya itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kaman la zambalah. Seumpama orang yang tidak melakukan dosa dosa diampunkan. Bayangkan dalam Islam sendiri apabila seseorang itu memeluk agama Islam. Sebelumnya ia merupakan penyembah berhala. Macam-macam berhala. Dia nampak patung orang kata patung ini Tuhan dia sembah. Pokok ni Tuhan dia sembah. Matahari dia sembah. Macam-macam dia sembah. Tapi bila mana Allah membuka pintu hatinya menerima hidayah untuk memeluk Islam. Ia masuk Islam. Segala bentuk dosa maksiat yang dia buat diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang yang umpamanya nak cari kebaikan pada dirinya susah nak jumpa. Ha? Tapi kalau nak cari keburukan macam-macam ada pada diri dia. Cakap dia kasar, muka selalu tak pernah senyum. Kalau buat tu kadang-kadang suatu fikirkan diri dia saja, tak kisah kepada orang lain, menganiaya orang lain, harta orang harta dia, segala apa yang orang punya kalau boleh dia hendak. Macam Kasim Baba, nasib baik engkau panas, kalau engkau tak panas engkau pun aku kebas. Ha, ibarat macam tu lah. So jadi jamaah dirahmati Allah. Tapi bila mana dia mau Islam, Allah Subhanahu Wa Taala hapuskan dosa dia. Ini berlaku bagi Nabi Allah Adam AS. Sebagai satu iktibar pengajaran kepada kita. Menjadi lumrah hidup manusia. Kita boleh tergelincir, boleh tersilap. Tapi, janganlah kita biarkan diri kita ini sentiasa tergelincir selalu tersilap, tak nak beringat. Maka itulah. Di samping itu, kita bertaubat di atas kesilapan-kesilapan kita. Jadi jamaah dirahmati Allah. Inilah penghujung kisah Nabi Allah Adam AS. Yang masih terkait lagi adalah kisah dua orang anak Nabi Allah Adam yang al-Quran tak menamakan kedua-duanya walaupun riwayat-riwayat yang begitu masyhur menyebutkan Qabil dan Habil. Ini insya-Allah akan kita hayatinya pada masa yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita berhenti di sini dulu jemaah. Terima kasih di atas segala sokongan, segala dokongan dalam siaran yang diadakan oleh Masjid Al-Islah kita ini. Walhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan perlindungannya kepada kita, memberikan hidayah dan petunjuk buat kita agar kita ini dapat melalui kehidupan kita ini dengan penuh hati-hati. Orang yang bertakwa adalah orang yang berhati-hati. Jadi kita Begitulah mudah-mudahannya. Kemudian, jika sekiranya kita ini tersilap, ini perkara lumrah. Jangan menyesali diri kecuali dalam bertaubat kepada Allah Subhanahu SWT. Mudah-mudahannya. Terima kasih sekali lagi di atas kesudian bersama. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum walisa iril muslimin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته